Macam tu. Ha? Satu jari cukup. Satu, dua, tiga. Ha, gam tiga saat. Ubat dia ni pun tiga saat. Siap. Cantik-cantik. Ha, tak? Ini cat saya, bang. Dia ni bukan bedah. Saya tengok mata sendiri. Saya nak spray cat pasal apa? Ini semua kecah kena. Cat spray. Nampak tak? Dia untuk apa saja? Di kereta kena getah pokok buah pula. Tang ni macam ni pula. Habis? Ini macam boleh jadi. Tapi yang dia ubat saya ni, ini dah kering dah. Rotek lama dah. Asap pun sikit. Satu jari tekan. Kuat-kuat. Tengok. Gandan dah hilang. Ha, tengok ni pula. Body. Kena getah pokok buah pula. Sapu. Satu jari ni kena kuat sikit ni. Lambat. Yang buang juga. Kuat-kuat. Yang buang habis. Yang penting cat kereta dia tak rosak. Ni, cantik-cantik. Oh, ini sekotak sekamit. Ambil balik ni, takkan buat lampu saja. Saya kata macam RM10 tu kat RM200. Dia jadi RM300. Ya, dia kadang-kadang ada kuning macam tu. Teruk tak? Ni, kuning, sapu. Ambil kain, tekan. Dalam masa 5 minit. Dia kilat. Maknanya macam ni pudar dah. Ini sama juga dia tak tegak. Ini dah buat dah. Ni belum dah. Sama juga kita sapu buat ni. Tertitik. Ambil kain. Satu jari tekan. Tengok macam mana. Dalam masa 5 minit kena lampu. Kalau adik-adik tetap nak kerja. Nak cari kerja. Tak payah. Hampa buat satu kain. Ditinggu di kapak. Kami buat RM3. 20 lampu ni. Boleh. Selesai. Satu hari yang cari 5 kereta. 4 kereta cukup. Tengah 200. Tak payah kerja teruk tu di atas. Bum-bum. Kerja kontrak. Ha? Kotor ni. Tupi kereta.